lagu mana amalan nak jadi wali Allah. Nak jadi wali Allah, nak jadi kekasih Tuhan, dua saja. Buat apa Tuhan suruh, tinggal apa Tuhan larang dengan hati yang ikhlas semata-mata kerana Allah. Jadilah wali sekalipun tidak berlaku keramat di diri kita. Orang boleh semaya itulah wali. Bukan orang terbaik tu wali. Wali ayat cerita dah. Orang kenal Tuhan tu wali. Bukan orang boleh terbaik, boleh kasih, boleh tu. Bukan wali tu sebenarnya. Kadang-kadang orang boleh tipu dengan rupa lagu tu yang mengaku wali. Kenapa he? Maksud wali ni bukan terbaik. Wali ni orang boleh taat tu. Loh ni orang boleh semaya terawih. Zamin orang tak boleh semaya terawih. Ha, tu wali dah tu. Oh, nak jadi gapa dia lagi? Okay? Mana? Wali dah tu. Boleh semaya terawih. Zamin orang tak boleh terawih. Boleh makan moreh. Ha, makan moreh dah. Nama.